ikan. Eh, ni tiba Akhil. Ha, ni Akhil. Dan Akhil ni. Akhil ni. Gue nak apa hidup? Halo. Apa hidup? Tapi aku pegang je. Pegang ni. Okay, guys. Sorry, guys. Sorry. Okay, tengok. Aku tengah upload video ni, guys. Korang boleh tengok. Jom. Seorang pegang. Seorang tolong ambil. Pegang. Aiman, Afla, tolong pegang. Tolong pegang. Afla, tolong pegang. Dah 50 saat. Ha ni, don dua. Oh, Akhil. Akhil pergi situ. Dah gol. Mulut dia. Mulut dia. Tengok tu. Ini K crew pun. Ya, K crew pula. KN clan aku. Allah Akbar. KN clan aku, guys. Astagfirullah. Ya Allah. Let's go. Boleh, guys. Boleh, guys. So, jangan lupa tengok video YouTube aku ni. Thank you, Kali Syaiman dan Afla ZZ. Tapi... Okay, let's go. Cepatlah. Nak maghrib ni. Cepat! Cukup buat. Easy.